Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah. Terima kasih kepada yang sudi menonton sekali lagi perkongsian ilmu, video perkongsian ilmu daripada saya, Ustaz S. InsyaAllah untuk hari ini saya nak menceritakan tentang apakah ciri-ciri BFF yang sejati. Ya, semua orang ada BFF, semua daripada kalangan kita ada kawan kita yang rapat. Jadi kalau kita nak tahu apakah dia sejati ataupun tidak, ataupun adakah kita nak tahu diri kita adakah menjadi kawan yang sejati kepada kawan kita ataupun tidak, jadi mari kita tengok apakah ciri-ciri dia. Yang pertama, adik-adik, terutamanya adik-adik lah. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok sering mereka kadang-kadang bergaduh pasal BFF, pasal kau dah ambil BFF aku orang lain tak boleh ambil BFF aku kan. Jadi macam tu bergaduh. Jadi ini dia adik-adik. Jadi khas perkongsian untuk hari ini adalah untuk adik-adik, apakah ciri-ciri BFF yang sejati. Pertama sekali, okay, BFF yang sejati ialah kita sentiasa mendoakan BFF kita. Okay, setiap masa, always to the time. Kan? Orang kata always to the time, kita sentiasa mendoakan kawan kita yang rapat itu ataupun dipanggil BFF, kan? Betul? Kan, jadi kita mendoakan kebaikan dia setiap lepas sembahyang, kita doakan dia dan kita sentiasa mengharapkan kebaikan kepada dia. Bukan kita jealous, kan? Itulah nama dia BFF yang sejati. Yang pertama. Untuk yang kedua pula, bila kita dapat sesuatu berita daripada BFF kita, kita kenalah berkongsi. Sama ada berita tersebut berkongsi kegembiraan ataupun berkongsi kesedihan. Okay, so kalaulah BFF kita sedih, kita pun cuba selami perasaan dia. Okay, sama ada kalau dia sedih, kita tanya dia ataupun kita bercakap dengan dia, ataupun kita tepuk-tepuk bahu belakang dia, kita kata sabarlah, kan? Kalau ada masa ceritalah dengan saya, kan? Begitu. Okay? Kita merasai perasaan BFF kita, supaya kita pun turut sama bersama dengan kawan kita untuk menyelesaikan masalah. Kalau ada masalah lah, kalau gembira, kita rasa seronok sebab BFF kita gembira. Bila BFF kita gembira, kita pun rasa macam, wah, seronoknya, tahniah BFF aku, kan? Aku rasa seronok sangat. Begitu. Okey, begitulah dia antara ciri yang kedua. Ciri yang ketiga pula ialah, ini yang paling penting, yang ramai sangat BFF tak tahu. Ramai BFF yang ambil sambil lewa saja. Kalau zaman-zaman Ustaz S dulu kecil-kecil, okay, mak ayah kita, mak ayah Ustaz dan mak ayah orang lain, okay, dia tahu dengan siapa kita berkawan, dengan siapa yang kita keluar petang, dengan siapa, kan? Semua tahu. Jadi ayah kita kenal kawan kita hormat, respect ayah dan mak kita. Jadi begitulah. Okay, kalau BFF yang sejati, ciri yang ketiga, dia menghormati keluarga BFF. Sebab apa? Sebab menghormati sekarang sangat kurang, terutama sekali di kalangan adik-adik. Sekarang ni, kan, ikut suka hati dia. Kalau nak keluar rumah, keluar rumah. Kalau nak keluar malam, keluar malam. Kalau nak bergayut, bergayut lah, sampailah lama sangat, kan? Jadi tidak menghormati ibu dan ayah. Bahaya. Sebab apa? BFF mesti kena hormat mak ayah. Sebab apabila kita hilang hormat pada mak ayah BFF kita, BFF itu takkan kekal lama. Betul tak? Okay, baik. Kemudian ciri yang keempat pula, okay, ciri yang keempat ialah bersedia menegur BFF. Yes. Okay, bersedia tegur BFF. Dan yang paling penting, kita kena bersedia juga menerima teguran daripada BFF. Ini yang paling banyak sekali. Okay, yang paling banyak apa? Paling banyak yang menyebabkan pergaduhan. Okay, betul. Bila saya tengok di IG adik-adik, ataupun bila saya tengok di, biasanya IG lah, kan, IG, kalau bergaduh, dia naik status BFF entah apa-apa, BFF poyo, BFF
tak hidup masin, kan, begitu. Jadi tak boleh. Sebab apa? Sebab bila kita sudah ada kawan rapat itulah yang akan menjadi cermin kita. Kalau kita nak jadi baik, kita minta nasihat daripada BFF. Sebab itulah jangan salah pilih kawan. Ya, jangan salah pilih kawan. Sebab apa? Seandainya kalau kita salah pilih kawan, kawan yang jahat itu akan jadi partner kita, akan jadi BFF kita dan akan menyebabkan kita pun terpalit juga jadi jahat. Ya, main-main tau. Okey. Kan, jangan main-main dengan memilih BFF yang betul-betul. Yang betul-betul. Sebab apa? Sebab kalau kita tersalah pilih, kita akan merana juga. Okay? Sebab itulah kita kena bersedia menerima teguran daripada BFF kita. Kalau BFF kita baik, kita pun turut akan sama jadi baik. Kalau kita BFF kita jahat, maka kita pun akan turut sama jadi jahat. Jadi adik-adik sekalian, Ustaz mengharapkan agar semua daripada kita menjadi BFF kepada kawan kita itu menjadi BFF yang baik supaya kita dapat jadi jambatan kepada kawan kita untuk menuju ke akhirat. Sebab apa? Kawan yang sejati, kawan yang setia, kawan yang sangat-sangat mengenali diri kita sangat susah untuk bertemu, sangat susah untuk kita cari di akhir-akhir zaman ini. Jadilah seperti Sayyidina Abu Bakar dan juga Rasulullah, BFF yang paling setia, BFF yang paling memahami, BFF yang saling mengingatkan tentang Allah dan Rasul, dan supaya kita menjadi orang yang berguna untuk kawan-kawan kita. Ingat, orang mukmin yang berguna ialah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Jadi ingat adik-adik, BFF yang sejati ada 4 ciri. Tengok pada diri kita, adakah kita ada ciri itu? Tengok pada kawan kita, adakah kawan kita ada ciri itu? Jadi sama-sama kita berubah ke arah yang lebih baik. Sekian saja daripada saya, daripada Ustaz S, perkongsian ilmu untuk adik-adik khas untuk PKP kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.